Tapi tol video ni nasi makan rumcak sutaya. Ani bimangan Wilbert Marakuan esemang ni sesi suk channel ko. Dengan mana perang dalam video ni. Ancing ni subscriber angko. Nasemang ni subscriber angko. Mai kai donway sekolah nanga. Ye donway sekolah ni keman dalam video ni orangnya. Jeko mandirang height kai sekolah ni agana. Ya height kai sekolah ni kau ancing mai kai ni. Sekira nak teman kan ya video ni. Ye yang ni video orangnya. Ni keman jerangan height kai sekolah macamnya. Batu nuri sekolah macamnya. Nasi mana ya biri pun ya biri doktorkan yang kena ni mana nasi mana ya biri kupu ni ni pun ada pengalaman nasi mana doktorkan yang kena. Dapat jangan canggah yang ni tu bujawa dapat canggah kita perang nasi ya biri tengkian. Aro ketol biri perang singa perang naya biri tengkian doktorkan. Dengan ar perang jangan nasi mana aku doktor kucing yang cepat subscribe kucing yang kucing yang nasi mana subscribe kaya yang biri rombon isu bo. Baru kedai nasi mana penampak kian mo aro angka penampak kian. Dengan nasi mana tak cakap bijak dong, tak cakap bu. Aro di kerja kerja bu, kismati dong bu. Aro jangan selalu subscribe kah. Kanci orang ko pas step tu bu. Kanci orang ko step ni zaman apa? All tak kerja dong ah, kosako. Ya, all tak kerja bu, step tu bu. Demna, anjing tau, video ko yang jono hai. Perpanjang tau dia nak ni Chrome ko. Nah step nak kita nengke ni, nak ni Chrome ko. Anjing gue ya, Chrome kita ni nana ngan demna. Emna cangsa taya nan YouTube.com ni semna search kapo, andi ba? Ya nangu YouTube tunggu oleh sana nang jawa YouTube kono tang kapo tapi mungkin setiap tinggal YouTube kono, emna ada pernah singgung bone? Tak terakhir mana punca? Ya sumpah, angkat jangan tinggal. Emna nuksek ko ya kasa ko nang you right siapa? Nang ni logo tunggu, nang anak ni logo ko nang press kena kita nang kian. Press kapo, step kapo, dah ada cangsa tay. Naga ya YouTube studio yang kapo dongah. YouTube studio yang kapo tu kau naga step naga tu nengke ni. YouTube studio kita naga ada yang bo. YouTube studio kita ada orang naga. Siapa bo? Anda kena bayi naga. Naga cangsa tay naga zoom kat tengah ni lepengan ni. Tahu dia nukse kama aw. Naga ni lab cipak. Settings ni logo dongah ya naga settings ni logo kau naga step naga tu nengke ni. Naga step tengah ha. Tadi ancin nanti kita apa jok? Anga zoom kat na utesa, zoom kat tengahnya. Tahu ya general channel upload default permissions community agreements. Ya tuan, tadi ya ancin mana kau ya channel kau bukan step nak panjang ni channel kau. Channel kau step tengah. Tadi ancin nanti kita apa jok? Mo ya. Apa jok? Tahu basic info advanced settings. Feature eligibility, feature eligibility. Yang kita sebut advanced settings ni, kita nak step nak tanya. Ini repeat kan? Advanced settings ko angkat step tengah. Aro repeat kan? Nasi mang scroll down tangbo, kamacina, kamacikun yang bo. Tahu dia ni bo. Subscriber count, kau tahu tak? Subscriber count. Sekarang ni, anda ke tak kian pun macam. You display the number of people subscribed to my channel. Ini kosakos ya tuan. Aro ya rating on kamaau, ya kamaun. Do not display the number of people subscribed to my channel. Kepada tuan macam. Di bawah tadi tuan cakap. Tiada mangsa tuan yang subs. Display the number of people kepada mangsa. Di bawah do not display the number of people. Kepada tuan macam sekarang deh. Kepada tuan cakap. Sekarang deh. Mungkin ini pun mangsa kosis kaya. Step itu nak agak macam. Di bawah tadi tuan cakap. Dengan berpena apa high kai cakal jengah, dengan nasi mana tahu misuk jolang misuk jolak jengah. Kalau ya tik mak nak kau tunggu apa mo, dengan ya tik mak kau nak kau nak tenang kene, ya tik mak nak kau nak tenang kena kene. Tik mak tu kalau cukup deh, ini zaman tu channel yang mo, dah jano, shape kena kita nang kene, na shape kena kita nang kene, shape kabo, shape ka, apa na shape kena sejauh dia cancel dekat tu bo, mai cancel dekat tu apa mana kene. Cancel dekat projek ude, cancel dekat projek ude. Ye chi, check mark lagi dong play kan, dek. Siap mengjawa. Depan head kai jekal nong awani gaman, na ayaku siap kai jekal nak tanya kene. Siap kabo, ye siap ngabuk siap kabo. Anga siap kacu nane, siap katinga. Tadi awai jo, depana adit ter semua ni zaman ude nak jawa hamo. Depana siap awai, siap chance. Siap menggapai kamu misalkan jauh, dengan mana orang aja, dengan mana
Nasimung bandeke yangi, nasimung ni subscriber ang koto nui, bahay kaya sa kanak tamang kan. Dem na ni swing pasok nanti ka ng tela, nasimung na pag-challenge na. Bye.